Baik, kita mulakan SPM Plus hari ini dengan saksikan drama pendek 5 minit tajaan daripada IKS yang bernaung di bawah Kuaris, di mana tajuk hari ini ialah Cucian Cinta daripada syarikat Fresh Expert Sindan Berhad, pengeluar sabun pakaian jenama Du Lip. Kita saksikan. Abang, cuba abang tengok baju yang abang basuh ni. Apa abang dah buat? Buat apa pula? Tadi kan baju tu awak suruh abang basuh. Abang basuhlah semua yang ada dalam bakul tu. Masalahnya baju-baju ini abang, dia tak wangi macam biasa. Lepas tu dia mengecut. Habis rosak baju saya abang. Dia ke tak wangi? Eh, tadi abang sidai wangi je bau dia. Eh, tak apalah. Nanti-nanti awak letaklah minyak wangi. Wangilah baju tu. Abang, saya serius tau sekarang ni. Abang pakai sabun apa? Abang cakap sekarang. Sabun basuh bajulah. Takkan sabun mandi pula. Kejap. Abang tak pakai sabun yang saya selalu pakai, kan? Abang pakai sabun lain, kan? Okey, macam ni. Abang dah cari dah sabun yang awak biasa guna tu dalam lemari kat dapur. Dah habis dah. Jadi abang pergilah kedai kat depan tu nak beli sabun yang awak suka. Tak ada juga. Sudahnya saya belilah sabun apa yang ada. Abang, kenapa abang tak cakap dengan saya sabun dah habis? Lepas tu abang beli sabun baru. Kan dah membazir beli sabun baru. Dan kali cakap dengan saya, okey? Abang tahu tak saya dah beli banyak sabun tu dekat stor, dekat almari belakang tu. Semua haruman saya ada. Lain kali tanya saya dulu. Awak ni pun satu. Kalau dah beli banyak, simpan dalam stor tu. Bagi tahulah dengan abang. Eh, satu hal awak pun. Hey, nak salahkan saya pula sekarang ni. Abang ikut saya pergi dapur sekarang. Nak mana pula. Inilah dia, abang. Koleksi sabun saya, darling. Bukan main banyak lagi koleksi dia. Patutlah tak jumpa cari. Jadual Cucian Cinta. Ada bau lain-lain setiap hari. Isnin, apple, Selasa, orange, Rabu, lavender, sand. Khamis, ocean blue. Jumaat, blossom rose. Sabtu, simply sweet. Dan Ahad, royal. Amboi, hari-hari boleh tukar bau macam ni. Lain kali, abang kenalah ambil tahu hal perempuan buat kerja dekat rumah. Bukannya abang tengok bola. Lepas tengok bola, abang lain drama tiap petang. Hari minggu macam inilah yang saya suka. Abang tolong saya buat kerja-kerja dapur. Lepas tu kan, abang tahu tak, walaupun saya baru guna sabun olive ni macam tak sampai sebulan lagi saya baru guna, abang tahu. Saya dah serasi dengan dia, bang. Abang tahu tak, selain bau dia sangat-sangat harum, dia juga memelihara fabric dan selamat digunakan. Ha, yang paling penting abang, dia menjimatkan. Best kan? Abang, takkan abang tak perasan kot baju abang setiap hari bau lain-lain? Itulah. Baik, mula. Esok ni abang janji abang akan tolong saya yang buat kerja-kerja rumah. Okey. Paling penting abang kena janji jangan beli sabun lain. Janji. Tidak terkata harumnya, tidak terkata wanginya, harumnya Dolly. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nurul Hasrah binti Muhammad Khori. Founder kepada Sabun Dolly merupakan pengarah urusan syarikat Fresh Expert Sindan Berhad. Kepakaran kami adalah membekalkan sabun pencuci pakaian 4 dalam 1 yang berkualiti tinggi setaraf dengan jenama-jenama lain yang berada di pasaran. Sabun Dolif adalah produk 100% keluaran Bumi Putra yang telah mendapat pengiktirafan daripada Halal Jakim Malaysia. Antara modul-modul yang disediakan di sini adalah pengurusan pentadbiran, pengurusan kewangan dan pengurusan pemasaran.
Jika kita ada produk, tak ada orang nak beli, tak guna juga. Kami membuka peluang kepada anda di luar sana yang ingin menjadi sebahagian daripada keluarga D'Olive dan menjana pendapatan bersama-sama dengan kami. Jika anda berminat, sila hubungi nombor talian hotline yang tertera.